Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina. Allahumma salli ala sayyidina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tan'alul bil uqad wa tanfad bil qurab wa tuqda bihil khawaij wa tunali biragha'ib wa husnul khawatib wa istasqal amam jahil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli wa naqsim badari kulli ma'lum lak. Allahumma annal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa annal batila batila warzuqna tinabah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. Fa inna asdaqal hadisi kitaballah, khairal adi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah kullu bid'atin dhalalah. Fa qala Allah ta'ala fil kitabil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa dzakarallaha katsira. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah. Pertama dan selamanya sama-sama kita merapatkan setinggi kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan limpah dan kurnia kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat yang sebesar-besarnya nikmat, yakni nikmat iman dan nikmat Islam, sehingga kan ke hari ini 12 Rabiul Awal kita masih lagi diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk hidup di muka bumi Allah taala ini, diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menghirup udara yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita semua. Udara itu dengan cara percuma, tanpa dikenakan cas bayaran sedikit apapun oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kita dapat melaksanakan titah perintahnya, perintah yang baru saja kita lakukan tadi, yang fardu maupun yang sunat-sunat. Dan sama-samalah kita berusaha meninggalkan segala yang ditegah, yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, baik tegahan ataupun larangan itu yang haram maupun yang makruh-makruh. Muslimin dan muslimat rahmat sekalian yang saya muliakan, afadhil Tuan Imam, Tuan Pengusi, Tuan Bilal, Tuan Siak, para ejek surau yang berbahagia, para ustaz-ustaz, tuan-tuan guru, pucuk pimpinan masyarakat, ketua-ketua persatuan penduduk yang turut hadir, datuk-datuk, datin-datin, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Apa khabar tuan-tuan semua? Lama dah tak jumpa dah. Rasa rindu. Dan perkataan rindu ni masa kita PKP pun ramai orang sebut. Ramai orang sebut. Rindu dah masjid surau. Betul tak? Rindu dah. Kita kata nak sembahyang tak boleh, asyik AJK je, tukar-tukar kenapa? Diminta tukar-tukar. Ada AJK je 20 orang, 6 orang. Dah tukar-tukarlah pada kami, termasuk sembahyang Jumaat. Dah lama tak dapat Jumaat. Dah buka boleh 50 orang, ada nama tak naik, mengut juga. Rindu, kita rindu. Rindu. Dah, sebab kita dah biasa. Dah. Macam kita rindu pada mak bapak kita lah. Lama tak balik ni, dapat saja merentah negeri tuan-tuan, balik kampung. Ramai yang tak ada mungkin. Balik kampung kot. Ada?
Balik kampung tuan-tuan, kita dulu kalau balik kampung rindu dengan mak bapak, dulu-dululah. Tak tahulah tuan-tuan sama dengan saya ke tak. Saya bila balik kampung jumpa mak bapak, saya tunggu mak bapak. Mak masak apa kita tunggu. Sembang dengan mak, sembang dengan bapak. Sembang. Dah tak keluar-keluar. Dah 2-3 hari duduk sebabkan rindu dengan mak bapak. Tuan-tuan muslimin, kalau saya lah dulu. Tak tahulah kalau tuan-tuan. Ada sepatutnya macam itulah kalau rindu. Dah kita hari ni rindu nak berjemaah ke surau ke masjid. Haji Nurdin dah bagi tahu ada selawat, ada pengajian, cabut lari juga balik. Rindu ke benda. Cuba kita fikir ke situ terkadang. Dah Haji dah bagi tahu tadi, kita ada selawat dipimpin oleh imam. Dah selepas tu ada taman-taman surga, majlis ilmu. Tuan-tuan, sepatutnya kalau kita rindu, kita tunggu iktikaf 12 Rabiul Awal pula. Kita nak cerita tentang siapa insan mulia. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, betulan hari ni tarikh 12 Rabiul Awal, pukul 7 ni tak? Besok cuti umum semua. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Yang Allah Subhanahu wa taala sebut tadi di dalam surah yang ke-33 ayat yang ke-21, Allah Taala sebut, sungguhnya dalam diri Rasulullah itu ada contoh terbaik untuk kita ikuti. Ikut yang macam mana? Tak kita kenal nak macam mana? Kita nak kenal Nabi ni. Kita nak kenal daripada keturunan sampai ke nasab. Kita nak tahu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, kita tak jumpa pada Nabi dan kita tidak pernah memang sejaman dengan dia, tidak pernah pula kita dekat dengan zaman semasa tu. Jauh 1400 tahun lebih. Tuan-tuan, macam mana kita nak cara kenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sekurang-kurangnya, setidak-tidaknya kita puji dengan cara selawat tadi. Yang last sekali dia kata, wahai Nabi, engkaulah imam, pemimpin kami yang memimpin, imam kami dua kiblat. Dah Allah Ta'ala perintahkan untuk Nabi menjadi pemimpin umat Islam seluruh dunia, tuan-tuan muslimin dan muslimat, dan jadi pemimpin kepada umat Islam, mengimamkan dua kiblat pada kita kedua-duanya, muslimin dan muslimat sekalian. Siapa insan mulia? Baik. Dan siapa insan yang terpilih itu? Macam ni lah tuan-tuan, kalau kita nak kenal tak. Contoh, ambil satu contoh yang kat dalam surau kita ni lah. Ambil satu contoh siapa? Syekh Zakir kita lah. Ada mengikut keturunan lah. Ada muslimin dan muslimat sekalian, kita kenal dia ni selaku Bilal. Anak siapa tu? Orang tahu dah. Anak Tuan Haji Razak. Tahu dah. Bila tahu dan kenal dari masa bujangnya lagi, dah melakukan azan di sini. Contoh, sambil pujilah ni sikit. Bujang lagi. Sampai tuan-tuan dah habis mengakhiri masa mudanya, masa bujangnya, sampai dah kahwin. Bertuah isterinya yang ikut di sebelah tu mungkin. Dapat suami macam tu. Dari segi keturunan lah tuan-tuan, keturunan. Jadi kita nak kenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, kita nak sebut dan kita nak tahu mengenali siapa sebenarnya insan mulia ni, asal dari mana, keturunan dia siapa. Tuan-tuan, kita nak sedikit kongsi keturunan yang mulia dan terpilih ini tuan-tuan, bermula daripada muslimin dan muslimat sekalian, apa yang telah disebut oleh pengarang kitab kita ni. Dan beberapa nama-nama yang disebut di dalam kitab muslimin dan muslimat sekalian, yang disebut, dia kata nama-nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia kata dari segi gelaran disebut di sini sampai ke tuan-tuan nama-nama dan bilangan. Maksud apa yang telah disebutkan oleh pengarang kitab ni daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kan yakni kita tahu bin siapa dia, bin Abdullah. Bin siapa lagi? Bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Bin siapa? Bin Hisham bin Abdul Manaf
bin Quraisy, bin Kilab, bin Murrah, dan bin Ka'ab, bin Luai atau Luai bin Ghalab, dan yang dikenali sebagai Quraisy, bin Malik, bin An-Nadar, bin Kinanah, bin Quzaimah, bin Mudirka, bin Ilyas, bin Mudar, bin Nadir, bin Ma'ab, bin Adnan, sampai tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, keturunan para nabi-nabi sampai ke nabi kita Nabi Ibrahim alaihissalam sampai ke Nabi Ismail alaihissalam. Ini yang disebutkan oleh pengarang kitab ni tuan-tuan, untuk kita kenali nama-nama Nabi sallallahu alaihi wasallam ni tuan-tuan dari segi keturunan dia. Macam kita lah, kita mungkin sampai ketiga, kedua dah tak kenal kita datuk-datuk kita. Betul tak? Dah tak kenal rasanya. Ada saya sendiri tuan-tuan sampai ketiga je. Sampai ketiga je. Daripada ayah, datuknya ketiga habis. Lain tu tak kenal. Tuan-tuan. Tapi nama yang mulia ni tuan-tuan, sampai ulama menyusun, memberitahu kepada kita sampai akhir, sampai ke keturunan Nabi Ibrahim sampai ke hari ini tuan-tuan, yang kita agungkan namanya tadi, muslimin dan muslimat sekalian, sampai dinukilkan oleh Allah Subhanahu wa taala namanya di dalam Al-Quran. Muslimin dan muslimat sekalian, yang Quran itu Allah taala sebut wabil haqqi anzalnahu, yakni Al-Quran tadi diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya diturunkan. Wa ma arsalnaka ila basyira wa nadhira, tidak aku utus engkau Muhammad melainkan engkau untuk memberi kabar gembira kepada orang yang beriman. Memberi kabar gembira kepada mereka yang beriman. Mereka yang beriman diberi kabar gembira, ganjarannya surga. Yang melakukan kebaikan diberi pahala. Wa nadhira, diberi untuk memberi kabar yang menakutkan bagi mereka yang ingkar. Tuan-tuan, ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala, ingkar kepada Allah dan Rasulnya, mereka akan menerima azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Disebut di dalam surah yang ke-17 ayat yang ke-105. Wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal wa ma arsalnaka ila basyira wa nadhira. Allah sebut di dalam Al-Quran tuan-tuan. Tak lain dan tak bukan semata-mata Nabi diutus oleh Allah Subhanahu wa taala ni tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, hanya untuk memberi kabar gembira. Allah taala sebut, dan kabar yang menakutkan disebut di dalam ayat yang itu. Lain daripada sebutan ayat yang lain daripada itu, ceritanya lain. Tapi yang pasti tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, kita tahu siapakah sebenar keturunan yang mulia ini. Nama Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia tadi kita dah tahu dah. Ayahnya pula tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, ayah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bernama Abdullah bin Abdul Muttalib tadi. Tuan-tuan, ini nama ayahnya yang kita sedia ketahui. Sehingga sampai ke datuknya siapa kita tahu, nama ayahnya siapa, keturunan dia daripada mana, dan ibunya pula ibu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni ibunya bernama Aminah binti Wahab bin Jurah bin Kilab. Tuan-tuan, ini disebut di dalam kitab yang masyhur tuan-tuan. Nama-nama Nabi sallallahu alaihi wasallam juga nama ayahnya, juga nama ibunya. Ada yang terkadang muslimin dan muslimat rahmat sekalian, kita kurang ajarkan kepada anak-anak kita. Masih baik terkadang ada lagu dan nyanyian-nyanyian dia, kita tahu nama-nama anak Nabi. Kita tahu gelaran Nabi. Disebabkan ada lagu-lagu nasyid dan seumpamanya terkadang. Kalau tidak tuan-tuan, terkadang tak dapat kita nak mengenali. Sebab apa? Kita ni kurang membaca. Saya sendiri kurang membaca. Tak tahulah, mungkin WhatsApp lebih baca, banyak baca kot. WhatsApp ada macam itulah rasanya. Kurang membaca. Bila kita kurang membaca tuan-tuan, kurang mengetahui apa yang telah yakni disebutkan di dalam kitab-kitab melalui siapa dia insan yang agung itu tuan-tuan. Lahirnya yakni bersama cahaya. Nabi sallallahu alaihi wasallam ni lahirnya bersama cahaya. Dia kata
Dia bersabda, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ibuku melihat cahaya terang dapat yakni menerangi istana-istana di Basrah, yakni di Syam ketika itu, yakni ketika melahirkanku. Ibu Nabi, tuan-tuan muslimin dan muslimat, dapat tahu ketika melahirkan, dapat tahu nur, cahaya menerangi sampai ke mana? Ke Basrah. Basrah ni di mana tuan-tuan? Di Iraq tak? Ada yang disebut dalam hadis tu. Dalam hadis ni tuan-tuan disebut, kita tengok di dalam hadis, lupa di dalam kitab apa, tapi saya pernah terbaca, saya sebut dulu dah. Ada pintu surga ni tuan-tuan, luasnya satu pintu, macam pintu kita sebelah depan dulu lah, lain sebelah kiri sebelah kanan. Satu pintu surga ni luasnya bermula daripada Babu Salam, depan eskalator tempat lahir Nabi tu, sana Babu Salam tu, belakang istana raja tu, sebelah istana raja Haji Nordin lah, tahulah tempat dia sana bila bawa orang dulu. Ada di kawasan tu tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, Babu Salam tu pintu yang mula-mula dan pintu pertama dan pintu di mana keluar masuknya Jibril alaihissalam membawa wahyu. Katanya pintu surga ni dibuka, satu pintu luasnya daripada Babu Salam sampai ke Basrah ni. Maknanya lahirnya Nabi di tempat tu sampai ke Basrah, nur cahaya diterangi ke negeri Syam. Lahirnya insan mulia tadi, tuan-tuan muslimin dan muslimat. Tapi terkadang tuan-tuan, ada juga segelintir yang enggan mengikuti salah silah dan mengikuti mempelajari apa yang telah diajarkan kepada kita, yakni bermula daripada nasab keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita enggan nak mengikuti dan mempelajarinya. Ini kata disebut Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri ketika lahirnya terang benderangnya, yakni daripada yakni menerangi istana-istana di Basrah. Istana di Basrah. Tuan-tuan, ketika melahirkanku, kata Nabi. Allahu Akbar, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Apa gelaran Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia kata nama-nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baginda, yakni mempunyai banyak nama sekaligus, yakni menunjukkan kelebihan dan ketinggian dan keagungan. Antaranya nama baginda yang disebut di dalam Al-Quran termasuk baca dengan kunyah. Tuan-tuan, nama Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan gelaran termasuk Al-Amin dan seumpamanya tuan-tuan. Dah yang kita tahu muslimin dan muslimat rahmat sekalian, yang disebut di dalam kitab mana-mana pun lah tuan-tuan, kita sedia tahu yang kita baca, yakni tentang sirah dan perjalanan hidup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni mengikut tahun dan umurnya. Pada tahun berapa Nabi dilahirkan dan sehinggakan wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, sejarah hidupnya di mana? Tuan-tuan, lahirnya di mana? Kalau kita tahu tuan-tuan lahirnya hari ini tuan-tuan, kerajaan Arab Saudi tempat lahir Nabi sallallahu alaihi wasallam, tempat tu mungkin kalau tuan-tuan sampai ke sana boleh melihat, menengok dan memandangnya. Dan para mutawif yang datang ke sana mengajarkan dan memberitahu kepada jemaahnya, inilah di sinilah dikatakan tempat lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi bangunan itu tuan-tuan dijadikan perpustakaan. Dijadikan perpustakaan. Dan di depan tandas yang nombor 1 sebelah sana, yang tandas itu setengah ulama mengatakan, ustaz-ustaz juga memberitahu setengahnya mengatakan tandas itu dibuat tandas ada rumah Abu Jahal. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Dan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, ini yang disebut oleh pengarang kita ini perjalanan hidup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni mengikut tahun dan umurnya. Ini banyaklah perjalanan dia daripada Mekah berhijrah sampai ke Madinah. Macam mana caranya sampai di Madinah, macam mana tuan-tuan? Ketika menerima wahyu di mana? Ada kita sedia tahu dah. Mana-mana ustaz pun yakni mengajar, memberitahu macam itulah. Menerima wahyu di mana? Kami bawa tuan-tuan. Kami bawa naik ke atas Jabal Nur. Jemaah-jemaah kami termasuk abang ada di belakang Abang Mustami tu, pergi umrah dengan saya.
Kita bawa ke Bukit Uhud, kita bawa naik ke Jabal Nur dan naik yang lain lah. Masa tu tuan-tuan, saya sempat satu hari bawa 3 kali naik. Satu hari 3 kali naik bawa jemaah. Bulan 11 tu. Sebab bulan tu jemaah kita orang yang kita bawa sampai tuan-tuan 1000 orang lebih. Mutawib yang saya sekali bersama dengan saya, badannya besar-besar, ada yang dah tua mutawibnya. Jadi banyak yang kurang, kesihatannya kurang. Okey, masa tu saya paling kecil, paling muda masa tu. Masih 40 lebih, 43, 42. Jadi masih ada lagi kekuatan. Naik tuan-tuan 2-3 kali bawa jemaah ke Jabal Nur. Pagi. Masa tu. Pagi tengah hari tuan-tuan bila naik, ya Allah, Tuhan aja yang tahu. Tapi orang Pakistan, orang India yang duduk di atas tu, boleh tahan dia duduk dalam tu. Di tangga-tangga tu tuan-tuan. Disebabkan apa? Dia pun tuan-tuan memikirkan dan melihat apa yang telah Nabi lakukan sampai di atas tu, bagaimana, macam mana caranya yang dulu menaik bukit setinggi tu tuan-tuan tanpa tangga. Tak ada tangga seperti mana sekarang ni. Sekarang ni naik bertangga. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Baik, yang seterusnya, apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan, juga yang diterangkan di dalam kitab ni pasal keadaan bangsa yang memang muslimin dan muslimat umat sekalian, kita tahu bahwasanya Nabi itu asal daripada bangsa Arab. Bangsa Arab bukan seperti mana yang pernah berlaku, mereka yang pernah mengaku menjadi nabi di mana-mana lah, termasuk Musailamatul Kadzab lah. Itu memang daripada bangsa Arab yang pernah mengaku sebagai nabi, tetapi tuan-tuan nabi palsu dah. Baik, yang seterusnya, siapa insan yang mulia ini? Yakni hari kelahirannya pada bila? Pada 12 Rabiul Awal yang baru kita sambut sama-sama, kita berselawat berdiri semua tadi tuan-tuan. 12 Rabiul Awal pada tahun bila? Tahun gajah. Ada muslimin dan muslimat dan sekalian, bersamaan dengan 20 hari bulan April tahun 571 Masehi. 20 hari bulan 4 tahun 571 Masehi. Dah campur sampai sekarang. Berapa tahun dah? Tuan-tuan, sekarang ni dah 2021. Dah 2021 dah. Dah kelahiran Nabi 20571. Tuan-tuan, hari kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang telah disebut oleh pengarang kitab ni, yakni selepas 50 hari peristiwa, yakni Raja Abraha dan yakni tenteranya ingin meruntuhkan Kaabah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan pada awal pagi hari Isnin. Ketika Raja Abraha, tuan-tuan muslimin dan muslimat, teruskan nak meruntuhkan Kaabah. Ada bila kita pergi ke Mina tuan-tuan. Pergi ke Mina. Masa tu kami masuk, masa bawa jemaah pergi umrah, Abang Mustami pun ada tu bawa sampai, kami masuk praktikal melontar. Melontar tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Yang kita tahu baca sejarah, bermulanya daripada sana tuan-tuan, Raja Abraha ni nak menyerang Kaabah dan seumpamanya, ada satu lorong dan tempat kita tidak digalakkan sangat banyak di tempat tu, di mana ditempatkan ketika itu laknat Allah Subhanahu wa taala turun dengan hancurnya tentera bergajah ni tuan-tuan, dengan siraman burung ababil dengan membawa batu tuan-tuan. Muslimin dan muslimat tidak digalakkan lama-lama. Tapi kami sempat masuk ke kawasan tempat melontar tuan-tuan. Muslimin dan muslimat, dan di sebelah tu kalau kita tahu dan kita dekat, dah biasa masuk ke sana, ada tugu tempat penyembelihan Nabi kita, Nabi Ismail sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan. Kita ceritakan di dalam tu semua. Kisah yang berlaku ni tuan-tuan disebutkan oleh pengarang kitab ni, muslimin dan muslimat sekalian. Dia kata ketika itu lahirnya yakni peristiwa Raja Abraha tadi dan tentera ingin yakni meruntuhkan Kaabah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan pada hari Isnin 12 Rabiul Awal pada tahun gajah, bersamaan dengan 20 April 571 Masehi, di dalam rumah ayahnya yakni Abdullah di perkampungan
Bani Hasyim Makkah. Tuan-tuan, di Bani Hasyim ni kami naik bas tuan-tuan, daripada bas bulatan tu di bawah, di sebelah Jabal Abi Kubais. Di sebelah Jabal Abi Kubais ni tuan-tuan, perkampungan Bani Hasyim di situ semua. Ada yang diceritakan di situlah ditempatkan semua tempat dan rumah-rumah para kerabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga isteri-isterinya. Di sebelah istana raja tu tuan-tuan, di sebelah tu Jabal Abi Kubais, di sekeliling tu yang kami tempat kami menunggu bas nak masuk ke hotel di perkampungan ni tuan-tuan, Bani Hasyim ni. Maknanya yang kita lalui saban hari, setiap hari, di situlah ditempatkan, dibesarkan Nabi, dilahirkan Nabi dan ahli keluarga dan kerabatnya. Tuan-tuan, masa kami pergi, kami duk ceritakan apa yang telah berlaku, apa yang telah memang diceritakan di dalam sejarah tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, tentang insan yang mulia pada lahirnya pada 12 Rabiul Awal ni tuan-tuan muslimin dan muslimat dapat menikmati dan merasai bagaimana kita sekiranya ketika itu kita zaman dan hidup kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika berada di kawasan itu. Tapi sekurang-kurangnya bila tidak pun kita sudah dapat memijak tempat kelahiran Nabi, dan sekurang-kurangnya tuan-tuan kita bercita-cita memang mengumpul duit. Nak ambil duit dari mana kita tahulah sumbernya daripada mana. Sekarang ni nak pergi umrah mungkin mahal kot. Dah kita tengok travel yang lain dah mula bergerak tuan-tuan, ada yang sampai dekat 9,000. Ada yang 6,000, 7,000 pun ada kok. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, bercita-cita kita hendak tuan-tuan sampai ke sana, supaya kita tahu bukan setakat kita baca dalam kitab. Kita tahu dan kita tunjukkan di mana apa yang kita ceritakan di sini. Tempat lahir Nabi tadi di mana? Di perkampungan Bani Hasyim tadi. Memang kami setiap hari laluan kami untuk kami masuk ke Babul Salam, masuk ke Masjidil Haram. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Baik. Yang seterusnya dia kata, hari kelahiran Nabi alam semesta yakni gembira dengan kelahirannya seorang bayi suci yang akan menjadi Nabi akhir zaman. Alam semesta gembira. Tuan-tuan, termasuk bapa saudaranya lah, yang sehinggakan disebabkan gembiranya kerana menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ringan seringan-ringannya seksa neraka diberikan kepada bapa saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paling ringan seksa diletakkan terompah kasut di telapak kakinya, menggelegak kepala otaknya tuan-tuan. Menggelegak kepala otaknya. Terlalu panas. Tuan-tuan, itu seksa neraka yang paling ringan. Seringan-ringannya seksa disebut di dalam hadis. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, itu pasal kita perlu dapat mengetahui sejarah apa yang telah ditinggalkan Nabi ini. Apa yang ditinggalkan? Taraktu fikum amrayn ma in tamassaktum bihi lan tadilu bihi kataballahi wa sunnati rasul. Dan aku tinggalkan dua perkara, selagi kamu berpegang kepada kedua-duanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Ikutlah tuan-tuan, ikut Quran dan sunnah, takkan sesat. Ikut Quran apa yang telah kita baca hari ini. Quran itulah akhlak Nabi itulah Quran. Tuan-tuan, ikut. Itu pasal Quran kata fisil mikafah, ambil keseluruhannya. Ambil keseluruhannya dan ikut sunnahnya. Ikut sunnah ni tuan-tuan, kalau tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. Tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. Muslimin dan muslimat rahmatan sekalian, ada seorang pakcik tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmatan sekalian, saya baca kitab Sama'il Muhammad dia Imam Tamizi di tempat dia. Pakcik ni bila dengar kuliah, saya dapat diberitahu kepada jemaah yang lain, dia memang tempat dia di sini ustaz, tak bergerak. Ustaz mana yang mengajar, dia kata tempat di sini. Dia kata dia apa yang ustaz-ustaz ajarkan, dia kata dia amal ustaz. Orang lain yang cerita kat dia. Malam tu saya baca kitab tu, cerita tentang serban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi dah masuk ke kota Mekah tuan-tuan.
Ketika Nabi masuk ke kota Mekah, takluk Mekah, Fathul Mekah, Nabi memakai serban warna apa? Dan memang Nabi pakai serban. Ada diceritakan di dalam kitab tu tuan-tuan. Serban Rasulullah macam mana, warna apa? Termasuk kain redak Rasulullah yang dipakainya. Tuan-tuan, hari itu juga tuan-tuan pak cik tu, bila kita dengar, kita bacakan ayat, tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmat sekalian, apa yang telah disebut di dalam hadis, serban Rasulullah macam mana, Rasulullah pakai serban warna macam mana. Malam tu juga balik dia tudan tuan-tuan, dia cari serban. Tak ada serban kat rumah. Kat rumah kita ada serban tak? Ada tak tuan-tuan? Dia kata tak ada serban ustaz kat rumah. Malam tu dan tu juga dia kata dia pinjam tudung bawal bini dia. Pinjam tudung bawal. Dia pinjam tudung bawal itu dan juga dililit. Dililit tuan-tuan, pakai serban. Serban. Tuan-tuan, kelebihan yang ulama sebut, dah, orang yang beribadat memakai serban ni 70 kali lipat ganda daripada yang tak pakai. Mana Haji Din tak nampak? Tengok Haji Din biasa dia rajin pakai serban. Sehat dia? Mam, Haji Din naik skuter hijau ni, ada sehat? Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Itu dan juga dia pakai serban. Dia kata pagi besok itu dan juga dia pergi ke kedai cari serban. Sampai akhir hayatnya tuan-tuan, pak cik tu kena serangan COVID-19. Karantin di rumah. Habis sembahyang sunat duha pukul 10.30, panggil anak bininya. Macam ayah ni tak lama lagi, dia kata, macam abang ni tak lama lagi. Mes ini abang ajar syahadah, anak ayah, isteri ayah. Dipanggil anak isterinya, dipanggil, ajar syahadah. Syahadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar, 3 kali. Rebah meninggal tuan-tuan. Meninggal dalam keadaan lepas sembahyang sunat duha, memakai serban, hari Jumaat pula. Apa yang saya nak cerita ni, sunnah Nabi tadi, kalau tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. Jangan tinggal semua. Dan yang perlu kita ikuti inilah insan mulia ni. Dan tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. Yang paling senang tuan-tuan, yang paling senang. Yang paling senang lah, kalau Allah Ta'ala kurniakan kita semua, walaupun ada 2 helai je janggut, belah janggut. 2 helai, ada 2 helai tumbuh. Ada mam Ada? Ada? 2 helai je janggut. Yang paling mudah. Tak nak belah janggut ustaz, orang nanti kata kambing bandut. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, yang paling mudah lah. Ada? Sebab apa saya selalu dah sebut benda ni? Ini sunnah yang kekal. Sunnah yang kekal. Serban nanti tuan-tuan, sampai rumah kita buka. Jubah yang kita pakai, jubah Haramain ke, jubah apa yang tuan-tuan pakai ke, sampai kat rumah nanti buka. Ke tak buka? Main bola pakai jubah? Ada? Tidur pakai jubah. Itu pun jubah yang pendek tu, yang kita beli dekat Mekah tu kan? Itu jubah tidur. Jubah yang pendek lengan pendek tu. Ada? Kita pakai masa tu. Yang kebanyakan kita buka semua. Sunnah yang kekal sampai kita bersama dengan isteri kak, belah janggut. Belah janggut. Ada bila nak bersama dengan isteri cukur janggut dulu? Tak ada. Itu pasal paling mudah, sekurang-kurangnya tak boleh kita buat semua, jangan tinggal semua, belah janggut. Ni mengikuti apa salah silah insan yang mulia ni. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, paling kuranglah sekurang-kurangnya, kata pengarang kitab ni tuan-tuan, hari kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kata ada riwayat yang mengatakan tali pusat baginda telah terpotong
Dan baginda telah yakni dikitan. Ada juga yakni pendapat yang mengatakan baginda dikitan yakni ketika kecil oleh datuknya Abdul Muttalib. Pasal orang-orang Arab lahir aja terus dikitan, disunat lah kalau kita bahasa kita. Dah anak kita tuan-tuan, kita sendiri dulu kalau belum umur 11 tahun kita dulu tak sunat lagi. Sampai 11 tahun. Dah orang Arab lahir je kena sunat. Dah dikitankan. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Dah itulah tentang kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam yang disebut oleh pengarang kitab ni, yakni yang keseterusnya dia kata tahun hijrah mula digunakan pada zaman Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Sebelum itu orang Arab menggunakan yakni peristiwa tertentu untuk merujuk kepada tarikh ataupun peristiwa tertentu. Tahun hijrah yang kita guna ni tuan-tuan muslimin dan muslimat, yakni yang ciptakan Sayyidina Umar Al-Khattab di laluan azan dulu. Allahu Akbar. Dah. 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 Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi abar. Allahumma rabb hajih. Muslimin dan muslimat umat sekalian,
siapa sebenarnya insan mulia ni tuan-tuan, sehingga kan kita tahu dan dengar, dah biasa dengar sejarah dia tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Peristiwanya ketika lahirnya baginda sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan, apa yang telah berlaku. Ada peristiwa yakni lahir Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang telah berlaku. Dia kata beberapa peristiwa yang luar biasa, yakni yang berlaku ketika baginda sallallahu alaihi wasallam dilahirkan. Ketika itu tuan-tuan, dia kata sebuah cahaya yang sangat terang muncul. Cahaya itu daripada menerangi istana-istana di negeri Syam, iaitu di Syria, Lebanon dan Jordan dan Palestin. Lahirnya di Mekah, yang kita dah cerita tadi tempat lahirnya. Tapi di negeri lain tuan-tuan, menjadi nur cahaya dengan tanda kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi tuan-tuan. Peristiwa yang amat besar berlaku. Tanda apa ini tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian? Yakni beberapa peristiwa yang amat tuan-tuan perlu dan memang kita pelajari, yang disebut di dalam kitab mana-mana juga. Yang kedua, dia kata lahirnya Nabi dari tadi tuan-tuan, yakni patung-patung berhala pula para semua jatuh. Lahirnya Nabi, kita dah dengar selalu dah ya, sejarah ini. Lahir saja Nabi tuan-tuan, runtuh patung-patung yang di sekelilingnya dan seumpamanya, dengan lahirnya insan yang mulia tadi. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, yang seterusnya dia kata beberapa peristiwa yang luar biasa ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam dilahirkan ke muka bumi ini tuan-tuan. Istana Raja Rom yakni bergegar, dan 14 tiangnya yakni tiang besarnya runtuh. Istana Raja Rom tuan-tuan bergegar, 14 tiangnya runtuh. Ketika mana? Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam dilahirkan. Yang kita hari ini tuan-tuan, bila kita sebut nama Nabi sallallahu alaihi wasallam saja enggan kita untuk selawat. Orang yang paling kikir dan kedekut apabila disebut nama Nabi sallallahu alaihi wasallam dia enggan nak selawat, itulah orang yang paling kedekut, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, bukan yang kedekut tuan-tuan tak masuk RM1 dalam tabung tadi dah. Ada? Tapi Nabi sebut orang yang apabila disebut namanya mereka enggan nak selawat. Dah. Sedangkan hari lahirnya saja tuan-tuan, yakni istana Raja Rom bergegar sehingga kan runtuh tiang yang 14 tiang yang besar. Istana raja tuan-tuan bukan macam tiang surau kita ni. Kita tengoklah. Dah. Bukan calang-calang tiang, 14 tiang runtuh. Apa kena-mengena ni? Rupa-rupanya disebabkan lahirnya insan yang mulia ni. Allahu Rabbi, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Beberapa peristiwa yang luar biasa ketika Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dilahirkan. Apa yang berlaku? Api yang disembah oleh orang yakni Majusi di Parsi padam serta-merta. Api yang mereka sembah padam dengan serta-merta, sedangkan api itu ia tidak pernah padam sejak lebih daripada 1000 tahun dulu. Tak pernah padam. Dan jatuhnya hari Isnin 12 Rabiul Awal itu pula sembahan api yang mereka sembah padam terus tuan-tuan, sedangkan api itu tak pernah padam selama 1000 tahun lamanya. Allah, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, itulah insan yang mulia. Ada yang kita sebut tadi di dalam, kita baca tadi di dalam surah yang ke-33, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Dalam diri Nabi ada contoh terbaik untuk kita ikuti. Untuk kita ikuti. Hari ni tuan-tuan, kalau tak ada insan yang lahir 12 Rabiul Awal ni, tak tahu tuan-tuan, kita ada buat masjid surah ke tak? Kita sembah apa pun kita wala alam. Tuan-tuan, kerana adanya insan yang lahir pada 12 Rabiul Awal tu tuan-tuan membawa obor penerang seluruh alam buana tuan-tuan. Sehingga kan ke hari ini yang kita ikuti
dan kita boleh mengenal Allah Subhanahu wa taala kerana insan yang ini. Tapi terkadang tuan-tuan, kita nak selawat sehari berapa kali pun susah tuan-tuan. Sungguh. Ada paling kurang pun tuan-tuan kita selalu sebut hari Jumaat, banyakkan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga kan ada orang tanya 2 hari lepas, mana afdal selawat dengan zikrullah Ustaz? La ilaha illallah, la ilaha illallah, dia kata. Ada? Duk kita dah bagi tahu dah, ustaz-ustaz yang lain bagi tahu juga, ulama bagi tahu. Afdal lagi selawat. Dia tanya balik. Tapi di dalam hadis ustaz, man kana akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Dia tanya balik macam tu pula. Ada? Siapa yang akhir kalam dia menyebut la ilaha illallah, dia masuk surga. Ada abang tadi tanya mana yang afdal. Maksudnya la ilaha illallah tadi nak kena sesuai dengan perbuatan semua sekali. Ada? Maknanya tiada Tuhan yang berhak kita sembah illallah, kecuali Allah. Tuan-tuan, kecuali Allah. Ada? Maknanya dari segi kehidupan kita tadi ikrar inna salati wa nusuki wa mahyaya, itu yang penting. Dan kehidupan kita, hidup kita tadi juga nak kena merangkumi lillahi rabbil alamin. Barulah bila ditanya tadi mana lebih afdal selawat dan zikir la ilaha illallah, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, ulama-ulama memberitahu kepada kita afdal lagi selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan maksudnya kita suruh tinggalkan zikir yang lain. Ada tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, inilah insan yang agung, yakni beberapa peristiwa yang luar biasa berlaku ketika kelahiran baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang kelima dia kata air tasik, yakni di Sawat Iran, menjadi surut dan kering. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam dilahirkan tuan-tuan, air tasik itu menjadi surut, yakni kering. Tanda-tandanya ketika itu muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada tahun yang ke-571 Masehi itu. Allah Rabbi, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, sikit lagi 2 minit lagi. Apa kata pengarang kitab ni? Tanda-tanda kenabian di dalam keadaan yakni bersujud. Di dalam Sirah Ibn Isam dan di dalam kitab Subul Al-Huda, dia kata Imam Muhammad bin Yusuf menyebutkan, kata Aminah yakni bonda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ketika aku melahirkan aku melihat dia meletakkan kedua-dua tangannya ke bumi sujud dan mengangkat kepala ke langit. Masa dilahirkan Nabi mengangkat, letakkan tangannya ke bumi sujud. Masa dilahirkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata ibunya masa lahir. Kita hari ni ada, kita tak nampak dah, sebab yang sambut anak-anak kita ataupun kita dulu, mungkin yang sambut nurse ataupun bidan kampung kita dulu. Tak ada nurse kita dulu kok. Dulu-dulu je anak-anak kita hari ni. Anak-anak saya 4 yang sambut saya sendiri. 4 orang anak saya sendiri sambut. Doktor nak sambut, tak apa, saya yang sambut, nanti saya bagi dekat doktor, saya kata. 4 anak saya, alhamdulillah, saya sambut sendiri. Ada macam itulah tuan-tuan apa yang disebut oleh ibu Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika lahir, tangannya terletak ke bumi dan dia sujud. Ni insan yang mulia ni. Mana ada baby macam tu, melainkan dengan apa yang diberi kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rupa-rupanya baru lahir ke bumi dia dah sujud sembah Allah taala. Ada yang tidak sepatutnya dan tidak selayaknya, bahkan kita bila melalui sembahan-sembahan yang tempat-tempat lain yang bukan rumah-rumah ibadat orang Islam, kita disurkan, kata ulama, mohon perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala, dan kita baca la ma'bud illallah, tiada sembahan kecuali Allah. La haula wala quwata illa billahil azim. Maknanya tiada sembahan seperti mana yang mereka sembah tu, kecuali yang kita sembah melainkan illallah.
Ini tuan-tuan, tanda kenabian Nabi ni baru lahir tangannya sudah terletak di bumi dan sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakni bahkan dia kata Sayyidatina Aminah, dia kata binti Wahab, tidak terasa sakit sepanjang kehamilannya dan ketika melahirkan bayi yang mulia itu. Tak sakit. Walaupun iyalah mungkin kita tak pernah mengandung. Tanya bini kita, mak kita lah. Masa kita mengandung dulu mungkin kita banyak tendang. Ada banyak tendang macam main bola macam okay? Tuan-tuan muslimin dan muslimat, tak ada rasa sakit dan ketika melahirkannya tidak terasa apa. Tuan-tuan tengok insan yang mulia ni. Kita tengok, kita tanya lawang mak kita, kalau boleh tobat lahum dia tak nak beranak lagi. Seboleh-bolehnya tobat lahum tak nak beranak lagi. Tapi 2 tahun akan datang ada lagi adik. Dia kata tobat lahum. Sebab kenapa sakit? Ibu Nabi sallallahu alaihi wasallam ni melahirkan tuan-tuan tidak terasa apa. Kata disebut oleh pengarang kitab kita ni, tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmat sekalian yang seterusnya, siapa insan mulia ni, dia kata sudah yakni berkhitan dan tali pusatnya terpotong. Ketika mana muslimin dan muslimat sekalian dikatakan inilah yakni disebut tadi, Nabi lahir saja sudah berkhitan dan tali pusatnya sudah terpotong. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, dia kata termasuk yakni kemuliaanku daripada Tuhanku ialah, dia kata sesungguhnya aku dilahirkan sudah dikhitan dan tidak ada orang pun yang melihat auratku. Nabi lahir dah dikhitan, dah disunat dah, dan tak ada siapa pun yang melihat aurat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lahir dah sunat dah khitan dah Nabi ni. Ni insan yang mulia. Tak? Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, tak macam anak kita, anak saya 11 tahun, kita nak ajak hantar pergi doktor, dia kata takut ya. 11 tahun dah, 10 tahun dah, ijazah 4. Tak nak lagi. Tuan-tuan muslimin, Nabi daripada lahir dah khitan dah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, 8,5 dah kita tentang insan yang mulia ni. InsyaAllah mudah-mudahan sedikit sebanyak apa yang diceritakan oleh pengarang kitab kita ni tadi tuan-tuan membawa ibrah dan pengajaran kepada kita untuk kita sama-sama dapat beramal dengan apa yang telah ditinggalkan baginda sallallahu alaihi wasallam, sehingga kan ke hari ini yang disampaikan oleh para alim ulama, para satizah pendakwah yang mengajak untuk kita melaksanakan titah perintahnya, jadilah hamba seperti mana yang disebut tuan-tuan oleh Sulaiman Al-Muqayyi, disebut di dalam kitab 99 Asmaul Husna, mengulas tentang nama Allah Subhanahu wa taala Al-Jabbar dikaitkan dengan kehidupan manusia. Manusia ni tuan-tuan ambil 2 pengajaran ni, apa yang dia sebut. Yang pertama, dia kata manusia ni sentiasa bersifat negatif. Yang bersifat negatif ni jika tidak menghampiri positif, dia kata sebabkan negatifnya dia ni di dalam kehidupan, bila diajak untuk melakukan kebaikan, diajak untuk mengikut sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam, dia sombong dan bongkak, dia enggan nak mengikutinya. Alah, itu Nabi ustaz, kita bukan Nabi, mana boleh nak ikut semua. Contoh, mana boleh kita nak ikut, itu Rasulullah. Contoh tak? Tuan-tuan muslimin dan muslimat, ada aja yang kita nak menolak. Tapi satu insan yang arahnya mengikut apa yang dibawa, yang diajarkan oleh baginda ni, sentiasa dia bersifat positif. Dia kata hatinya akan lembut, ikut, dia sami'na wa ata'na. Dia akan dengar dan taat apa yang telah disampaikan melalui Al-Quran dan sunnahnya. Sami'na wa ata'na. Tuan-tuan, yang besok tidak akan jadi penyesalan apabila dapat azab Allah Subhanahu wa taala, mereka baru menyesal. Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Dulu kalau aku dengar para pendakwah, aku ikut, hati aku lembut dan aku taat apa yang diturunkan oleh Allah dan Rasul, niscaya aku tak masuk neraka sa'ir.
baru tahu. Allah rakamkan di dalam surah Al-Mulk, surah yang ke-67 ayat yang ke-10. Tuan-tuan, sama-samalah kita hayati kelahiran 12 Rabiul Awal insan yang mulia ni untuk kita menjadikan contoh suri teladannya sehinggakan ke akhir hayat kita, insya-Allah. Kalau tak mati kita sambung bulan depan. Muslimin dan muslimat sekalian, baik, saya rasa sekedar itu yang dapat saya sampaikan. Tuan-tuan yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa taala, takut terkasar bahasa saya, terkeliru ucapan saya, menyinggung hati perasaan tuan-tuan muslimin dan muslimat, saya susun 10 jari saya. Sebelum saya tutup, tuan-tuan, biasa tengah hari tadi pun saya ada berbincang kepada mudir saya, tuan-tuan. Dia kata bangunan sudah 50%. Dah 50%, tinggal 50% lagi, maknanya banyak dana lagi. Dah bajet lebih kurang dalam 800,000, tuan-tuan. Dah, jadi tabung tu ada di belakang sana, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan sekiranya nak menyumbang, bolehlah masukkan ke tabung sana. Yang keduanya, tuan-tuan, kat dalam kereta saya sana kat depan, saya ada bawa air tebu, kata Jadudin. Air tebu air tebu yang saya bawa tu, air tebu yang saya tanam sendiri, mesin sendiri, tuan-tuan. Saya hantar ke mana-mana sendiri. Sampai tuan-tuan minum tu, tuan-tuan, insya-Allah dengan izin Allah Ta'ala atas kerja tangan saya lah, insya-Allah. Muslimin dan muslimat sekalian, insya-Allah belian tu samalah, tuan-tuan. Sebahagian daripadanya juga saya banyak sumbangkan ke Mahat. Dah, bukan setakat untuk kederat saya sendiri. Jadi kalau tuan-tuan membeli tu, insya-Allah mudah-mudahan seperti mana tuan menyumbang juga di surau kita ni bila ada jualan setiap hari Jumaat tu. Tuan-tuan, saya lah yang memprosesnya. Ada, insya-Allah, tuan-tuan, sekedar itu yang dapat saya sampaikan. Aku qouli hadza astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal as. A'udzu billahi samil 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma jam'ana hadza zam'an marhumat ba'di taqammsuma. Allahumma anal haqq haqqan warzuqna tiba'anal batila batila warzuqna tinabah. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhil qulub qad istama'at ala mahabbatik wal taqat ala ta'atik wa tahadat ala da'watik wa tahadat ala nasrati sariatik. Fasikillahumma rabbitat tahadi mudahadi hasublaha amlaha binurika alladzi la yahbu asra surura bi faidil imani bik. Allahumma inna a'udzubika minal baras wa junun wa zuzama min sayil asqam. Rabbana ja'alna muqimas salah min zurriyyatina rabbana taqabbal du'a. Rabbana ja'alna muqimas salah min zurriyyatina rabbana taqabbal du'a. Rabbana sirif anna azab jahannam inna azabaha kana kharama innaha sa'at mustaqarra wa muqamah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabal qubur wa qina adzabal mahsyar. Allahumma tim lana bismil khatimah wa la tahtim ajalan su'ul khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.